Ball. Bola. Old. Bihu. Wine. Binu. Finicky. Tata. Egg. Tada. To eat. Kanu. To throw. Duggo. To punch. Domu. Yam. Dagu. To tell. Tagu. Dog. Galagu. Run. Malagu. Water. Hanum. Come in. Halum. You. Hagu. Now. Pagu. Fly. Lalu. West. Lagu. West. Lagu. Now. Pagu. Sick. Malangu. To wilt. Malazu. Run. Malagu. Sick. Malangu. Come here. Maila. Dance. Baila. Month. Miss. Case. Kiss. Door. Putta. To let go. Sutta.